Ada sesuatu yang memang primarily terrifying pasal banjir yang berterusan. Ia adalah simbol kehilangan kawalan yang paling ultimate. Kita tak boleh lawan, kita tak boleh ajak bincang, kita cuma kena cari tempat tinggi. Dan tak ada siapa yang boleh buat genre high anxiety disaster macam Korea Selatan. Diorang bagi kita train to Busan untuk zombie, The Tower untuk api dan sekarang Netflix keluarkan The Great Flood. Before aku continue, please subscribe the channel and like the video. Kalau korang tengok trailer filem ni, korang tahu apa yang korang bakal dapat. Asteroid langgar North Pole, paras air laut naik sekelip mata, dunia tenggelam. Dan fokus kita adalah pada Seoul, bandar yang penuh dengan bangunan pecahkan langit, kini jadi kubur besar. Premis dia simple, sleek dan menakutkan. Seorang ibu, Anna, lakonan Kim Dami, terperangkap dalam kompleks apartmen 30 tingkat dengan anak dia air banjir tengah naik tingkat demi tingkat. Dia punya level banjir memang god level. Bayangkan kau duduk high-rise building tapi masih belum tentu selamat. Macam The Poseidon Adventure jumpa Parasite. Aku duduk, siap dengan popcorn, sedia nak tengok 90 minit adrenalin, claustrophobia dan CGI air yang mahal. Dan untuk satu jam pertama, itu memang apa yang aku dapat. Tapi lepas tu, internet meletup. Banyak orang rasa kena tipu sebab The Great Flood ni bukan sebenarnya filem pasal banjir. Marketing dia dah kencing kita. Trailer dia sebenarnya satu silap mata. Apa yang filem ni cuba sampaikan sebenarnya jauh lebih pelik, lebih kompleks dan sejujurnya pada aku jauh lebih menarik daripada sekadar filem bencana biasa. Ia adalah filem yang gunakan end of the world sebagai smoke screen untuk bincang pasal masa depan kesedaran manusia. Okey, spoiler warning. Berhenti tengok video ni sekarang kalau korang belum tengok filem ni. Serius. Sebab kita kena bincang pasal The Twist. Jangan cakap pak cik tak warning. Bila dah masuk separuh jalan, survival mechanics filem ni mula rasa macam berulang-ulang, repetitive. Scene Anna nak cari anak dia yang asyik hilang je, air makin lama makin naik, dia jumpa halangan baru, rinse and repeat. Mula-mula tu ingat dia mimpi, tapi bukan. And then ingatkan macam Groundhog Day. Pun bukan banyak orang komplain pasal watak anak dia. Kita selalu nampak benda ni dalam filem bencana. Trop budak yang menyusahkan. Dia lari masa tak patut, dia merengek, dia jadi liability yang paksa hero buat benda bodoh. Dia rasa macam satu klise yang sangat malas. Tapi, rupa-rupanya, rasa geram kita tu memang disengajakan by design. Sebab, semua tu tak real. Apartment tu tak real. Banji tu tak real. Budak tu tak real. Big reveal dia ialah Anna sebenarnya bukan tengah berjuang untuk hidup dalam mengharungi banjir. Dia sebenarnya adalah satu digitized consciousness di dalam satu server. Dunia yang sebenar memang dah gone. Banjir itu memang dah berlaku. Manusia dah hampir pupus. Apa yang tinggal hanyalah saintis yang cuba selamatkan spesies manusia dengan upload minda ke dalam badan sintetik. Tapi diorang jumpa satu jalan buntu. Minda sintetik ni cold. Hanya logik semata dia orang tak ada spark kemanusiaan, terutamanya emosi yang mendalam. Jadi Anna, Anna yang original, dia adalah saintis dalam projek ni. Dia dah mati. Tapi sebelum dia mati, otak dia telah di-scan untuk this purpose, untuk mengajar atau membentuk AI algoritma tentang emosi manusia. Jadi apa yang kita tengok dalam satu jam pertama tadi bukan filem bencana. Kita sebenarnya tengah tengok satu AI training simulation. Nak paksa AI ni bangunkan naluri keibuan yang tulus yang tidak hanya logik yang overwhelming dengan cara cuba selamatkan anak simulasi dia. Bila twist ni keluar, penonton terus berpecah dua. Kritik filem macam okey dengan skor sekitar 60% kat Rotten Tomatoes. The Guardian panggil filem ni chimeric, macam raksasa mitos yang dibuat daripada bahagian haiwan berbeza yang digam sekali. Diorang puji visual tapi rasa peralihan ke arah sci-fi tu agak brittle atau rapuh. Tapi penonton biasa, orang yang cuma nak tengok bandar Seoul tenggelam, dia orang tak puas hati. Ada seorang user dekat X tulis, Aku datang nak tengok pasal climate change anxiety. Kenapa tiba-tiba aku kena dengar ceramah pasal etika transhumanism? Orang rasa kena scam dengan marketing. Ia macam korang beli tiket bola, tapi bila half time pemain-pemain lawan acara balapan pula dah. Korang mungkin layan balapan, tapi itu bukan sebab korang beli tiket. Tapi, ada satu lagi group of audience yang sangat suka filem ni iaitu golongan data saintis dan orang yang kerja dalam machine learning. Segala macam references pasal AI dan data, diorang enjoy. Diorang kata, filem ni sebenarnya adalah antara metafor visual yang paling tepat untuk cara kita train artificial intelligence sekarang. Kalau kita fikir balik pasal budak yang menyusahkan tadi, bagi penonton biasa, dia adalah plot device yang teruk. Tapi dalam konteks simulasi, dia bukan manusia. Dia adalah satu variable dia adalah adversarial agent yang dicipta untuk masukkan elemen chaos dalam sistem. Simulasi itu perlu dia lari. Simulasi itu perlu dia dalam bahaya. Sebab kalau dia duduk diam kat tepi, Ana tak payah buat apa-apa. Dia tak akan rasa takut. AI itu tak akan belajar. Filem ni tunjuk kita apa itu reinforcement learning korang cipta satu ejen which is dalam konteks filem ni watak Anna bagi dia satu matlamat iaitu selamatkan anak dia dan korang jalankan senario tu sejuta kali bagi reward bila dia tunjuk respon emosi yang betul. Jadi bila difikirkan balik, penulisan yang teruk di separuh pertama tadi nampak bukan sebab penulis tu malas tapi sebab a calculated move untuk konteks filem ni. Jadi adakah The Great Flood ni filem yang bagus? Obviously now we know yang this is not a disaster movie. Kalau korang mengharapkan a Korean version of Roland Emmerich, you are not gonna like the movie. Tapi sebagai satu karya sci-fi filosofi, ia agak genius. Sebab ia tanya satu soalan yang jauh lebih menakutkan daripada bencana alam. Selalunya kita guna filem bencana untuk menakutkan kita terhadap alam semula jadi. Climate change, asteroid, virus. Tapi The Great Flood ni bagi bayangan yang ancaman paling besar bukan air yang tengah naik kat luar sana tapi apa yang kita sanggup buat pada diri kita sendiri untuk terus hidup. Hero dalam filem ni, saintis yang jalankan simulasi itu sebenarnya buat satu benda yang sangat kejam. Diorang perangkap jiwa manusia dalam satu digital hell loop, paksa dihalui trauma kehilangan anak berbilion kali sesaat semata-mata nak kutip data pasal human emotion. Filem ni mula dengan buat kita takut lemas, tapi bila habis, dia buat kita takut nak upload. Ia seolah-olah nak cakap yang dalam usaha kita nak selamatkan manusia daripada bencana fizikal, kita mungkin akan terbuang benda yang paling penting, emosi yang selepak, yang tak logik dan menyakitkan, which is benda yang sebenarnya buat kita jadi manusia. Okay, that's all for now. Bila korang rasa filem lokal kita boleh buat movie macam ni? cek komen kat bawah. Alright, terima kasih sebab menonton. Subscribe the channel for more. Ciao!